Berapa besar dunia ini dalam saiz data? Adakah menghampiri gigabyte, terabyte ataupun petabyte? Selalu kalau kita memuat turun permainan video, kita akan dapat lihat macam besarnya game ni sampai 80 GB. Apa yang besar sangat dapat 80 GB? Jadi dalam fail itu memuatkan aset-aset penting dalam permainan video macam objek, bunyi, gambar dan persekitaran serta model-model tertentu. Sekarang bayangkan bumi ni betapa besar dalam saiz data. Adanya pokok, sungai, ketamadunan makhluk, bunyi hukum alam, termasuk pengatur caraan programming mereka, tekstur setiap entiti serta tetapan pencahayaan. Agaknya sampai petabyte ataupun zettabyte tak jika dikira semuanya. Jadi soalan ni memang menarik lah. Dalam dunia gaming sekarang ni orang buat procedural generation, maksudnya menghasilkan bumi dalam skala yang sebenar dalam Minecraft. Kita tengok dunia-dunia game yang nampak macam realistik dan semua ni dikira dalam byte lah, byte digital. Cuma masalahnya itulah, maksudnya dunia kita yang sebenar ni dia bukan dunia digital. Jadi sebenarnya dia tak boleh dikira lah dalam gigabyte ke terabyte ke petabyte ke. Jadi soalan ni dia tak kena lah, tak tepat lah. Tapi katakan kalau kita ubah sikit fahaman kita terhadap soalan ni, maksudnya kalau kita scan bumi kita, dunia kita, kalau kita scan dan kita jadikan model 3D digital, dan memang ini yang memang dibuat lah, MRI scanning, motion capture dan sebagainya. Kalau kita scan keseluruhan dunia kita ni, berapa agaknya gigabyte ataupun petabyte yang diperlukan untuk mendapatkan keseluruhan maklumat data dalam dunia? Okay, pertama sekali kalau kita scan sesuatu objek, betapa besar saiz file yang dihasilkan adalah bergantung kepada resolusi scan kita tu. Betapa kecil halus resolusi yang kita tetapkan. Jadi kalau kita scan secara kasar, resolusinya tak berapa besar sangat, kita akan dapat model yang macam ni lah, yang low texture, tak menggambarkan objek yang sebenar. Tapi kalau kita besarkan resolusi scanning kita tu, kita tangkap detail-detail benda yang lagi kecil, dia akan jadi semakin detail, semakin tepat dengan objek yang sebenar. Tapi saiznya akan menjadi sangat besar. Tapi mesti ke kita dapatkan resolusi yang kecil, yang tepat sangat ni? Yang ni pun dah nampak macam kereta sebenar dah. Jadi kalau kita nak terjemahkan dunia sebenar kita dalam bentuk digital, resolusi yang sangat kecil, yang sangat halus, yang tinggi sangat, dia punya memory dia adalah diperlukan untuk, contohnya macam kita punya otak. Sebab otak kita ni terdiri daripada neuron. Jadi kalau neuron-neuron ni tak berjaya diterjemahkan secara digital, dia tak jadi otak lah. Dia jadi model daging je. Dan otak kita ni kompleks dia, ya Allah, sangat-sangat kompleks. Jadi inilah kuasa komputer yang diperlukan untuk memodelkan otak kita dengan detail. Kalau kita nak tangkap keadaan kompleks protein, kita perlukan 10 kuasa 8 terabyte. Terabyte ni sini dah 10 kuasa 12. 10 diikuti dengan 12 kosong. Lepas tu ikuti lagi dengan 8 kosong. Kalau kita nak scan distribution of complex, kita perlukan 10 kuasa 9 terabyte dan dijangkakan 2063 baru boleh ada satu komputer yang boleh memodelkan otak kita sedetail tu. Dan bila kita nak memodelkan molekul-molekul dalam otak kita ni, 10 kuasa 14 terabyte, dijangka tahun 2111 baru boleh ada komputer yang boleh memodelkan otak kita. Satu ni, otak kita satu. Seorang manusia tahun 2111 baru dijangka ada komputer yang boleh memodelkan satu otak kita ni. Jadi sebiji otak kita lagi besar data yang diperlukan untuk memodelkannya berbanding dengan betapa besarnya keseluruhan internet sekarang ni. Internet ya, orang duk upload berjam-jam video kucing setiap saat tu. Cumalah dalam 18 juta petabyte. 18 juta diikuti dengan 15 lagi nombor kosong. Dan itu pun masih tak menyelesaikan masalah betapa besarnya dunia kita ni dalam saiz byte. Sebab kita tak tahu betapa kecil dunia kita ni, betapa resolusi yang diperlukan untuk menangkap keseluruhan maklumat dunia kita yang sebenar. Jadi untuk tu boleh tengoklah video saya ni, dunia kita berapa FPS, boleh menerangkan paradoks betapa kecilnya dunia kita ni. Masalah sama ada dunia kita ni infinity kecil ataupun dia ada had. Kalau dunia ni ada had, jadi maksudnya adalah had untuk kita memodelkan keseluruhan dunia kita dalam bentuk byte. Kalau tak ada had ataupun infinity kecil, jadi maksudnya dunia kita ni tak ada batasan yang boleh dimodelkan dalam bentuk byte. Rasanya lah, wallahu a'lam.